السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مختار مني في أم تي في إن شاء الله. وفي القناة نسيم كل من تكلم عن جباي ما فهمني بقولش إذا مني أفسني بوربو بقول بقول كل شيء غيره. إني إرمتين كيسي فيديو كان من عندي. Nama kembali yang untuk ini nara menangis ceri ni, wujud noda na irma du kuraj. Irmu irmu makan ini, zaman nampak kembali yang agak tinggi wujud kami video akan ini. To dari segi di video akan kembali yang wujud di segi dari ibu betul perlu kursi tu gabikan kendaraan se video tu. To semua itu. Nampuro wasapura ya cina. Jadi ni kerugian yang tak ada juga tuan tuan. Ini tuan itu kalau insyaallah foto kul kisah mesos supporan ini dia ni galeri orang. Wei ni yang mungkin mungkin dia ingat juga dia yang foto dia kasih mungkin insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video ini saya orang Hindi sambal orang yang fokus ni segi mungkin nafal day grup kul kerana orang.